Okay, assalamualaikum. Pagi ni kita nak turun dan kita lewat sikit hari ni pasal ada hari sikit kita nak tunggu duit tukar semua. Dan jangan lupa join berkongsi rezeki bersama Ryan. Pagi ni kita nak bagi sedekah duit dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Ada satu hamba Allah ni, dia buat satu hari, dia bagi 1,000 untuk sedekah subuh. Jadi kita bagi kepada 200 setiap hari untuk 5 hari. Termasuk dengan Jumaat, dan dia bagi juga untuk makan. Yang mana kita akan buat juga 200 pack. Dan siapa yang nak join berkongsi rezeki, semua yang dah join ni saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Dan Allah, saya doakan semoga Allah angkat doa dan hajat you all. Allah bagi kebaikan dunia dan akhirat. Allah gandakan rezeki you all. Dan the most penting, Allah angkat doa dan hajat you all. Dan jangan lupa join berkongsi rezeki bersama Arayan di Mekah. Di 10 malam terakhir, dan kita tak tahu lepas ni bila lah kita, sama ada kita bertemu ke tak lagi 10 malam terakhir ni. Di 0772-660321. Mai ambil kelebihan di Mekah ni, kerana satu kebaikan bersama dengan 100,000 kali ganda. Tak cukup dengan itu, kita di bulan Ramadan, kita juga di 10 malam terakhir dan macam-macam lagi. InsyaAllah, terima kasih. Assalamualaikum. Ya Rabbi, ya Nabi Nidik, juda'ni ya قلبي ناديك رجع ندمان لك يا رحمن توب عليا ورجعني لي يا ربي يا نبي نديك جود عليا قلبي ناديك رجع ندمان لك يا رحمن توب عليا ورجعني لي ذنبي أنت الكريم واملا قلبي نور ويقين أغفر ذنبي أنت الكريم واملا قلبي نور ويقين تايبنا لك يا عظيم أخر ظني يا ربي فيك تايبنا لك يا عظيم أخر ظني يا ربي فيك Assalamualaikum. Terima kasih. Ini buka puasa kat area hotel belah depan ni. Lepas tu dekat sana. So apa yang kita plan esok ialah buka puasa, kita plan nak bagi 200 atau 300. Tetapi malam lepas tarawih. Lepas tarawih lagi aku masuk. Lepas tarawih kita nak bagi lagi. Pasal lepas tarawih orang bakal lapar. Mana nak tentang orang lapang? Pasal air pun lapang lepas terawet. So kita akan bagi esok. So apa kata esok kita bagi ramai-ramai untuk grab dekat-dekat nak hujung Ramadan dah ni. Kita grab lagi ramai orang untuk bagi, kita boleh bagi makan. Hey, ya Allah, pahala. Nak pahala orang membuka puasa. Mereka dengar ni, saya beritahu you all. Work smart, play smart, beribadat pun cara smart. Satu kebaikan bersama yang 100,000 kali ganda. Yang mana mereka berpuasa di sini ni, bayangkan pahala mereka dan nak pahala mereka, bagi makan mereka. Macam tu lah kita buat. Alright, join. Assalamualaikum di 0772-660321. Jawab mana? Assalamualaikum. Lapan orang daripada Mekah. شفع فيا طه الأمين محمد خير المرسلين شفع فيا طه الأمين محمد خير المرسلين